Selamat sejahtera. Saya ingin menerangkan tentang ciri-ciri laras bahasa Melayu. Ia terbahagi kepada dua bahagian, iaitu ciri keperihalan dan ciri linguistik. Dalam ciri keperihalan juga terdapat dua bahagian, iaitu situasi luaran dan situasi persekitaran. Situasi luaran ialah latar belakang sosial dan kebudayaan sesuatu masyarakat bahasa. Misal kata, huraian tentang laras bahasa Melayu lama kendala dikaitkan dengan situasi istana dan juga tradisi sastera lisan. Sebagai contoh, perkataan bersiram bererti mandi yang hanya digunakan di istana sahaja. Seterusnya pula, ciri keperihalan yang kedua iaitu situasi persekitaran. Ia mengakibatkan wujudnya laras bahasa yang berlainan. Pertamanya, cara penyampaian yang merupakan bentuk perhubungan, iaitu bersifat tulisan, isyarat, lisan dan sebagainya. Keduanya pula, perhubungan sosial dan peribadi antara individu yang terlibat dalam sesuatu penggunaan bahasa. Ketiga, bahan yang diperkatakan menjadi aspek situasi persekitaran apabila isi konteks mewujudkan laras bahasa yang berlainan. Misalnya, cara memperkatakan bidang sukan tidak sama dengan cara mengajar ilmu matematik. Aspek ini amat luas. Ciri-ciri linguistik pula terdiri daripada aspek bunyi, aspek perkataan dan juga aspek ayat. Aspek bunyi membezakan satu laras dengan laras yang lain, terutamanya laras berbentuk lisan. Aspek perkataan pula terdiri daripada perkataan khusus, perkataan pinjaman dan juga unsur kolokasi. Kolokasi merujuk kepada kehadiran perkataan atau lebih yang masing-masing merupakan perkataan tersendiri tetapi dikaitkan antara satu sama lain. Akhir sekali, perkataan pinjaman merupakan perbezaan antara laras dapat dikesan melalui kata-kata pinjaman yang digunakan. Berikut merupakan rujukan yang telah saya menggunakan sepanjang